Okey, ciri-ciri seterusnya bagi wanita, wanita solehah dan bahang syurga, huruf N, iaitu nur, mewakili cahaya hidayah. Okey, kita merujuk firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 1, ayat 257. Bismillahirrahmanirrahim. Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Yang bermaksud, Allah pelindung orang-orang yang beriman. Dia mengeluarkan mereka dari kegelapan kepada cahaya. Surah Al-Baqarah ayat 257. Islam telah mengangkat martabat wanita dari sisi kegelapan kepada cahaya petunjuk. Antara penindasan wanita pada zaman jahiliyah, wanita menjadi warisan sehingga diturunkan ayat yang melarang wanita dari diwarisi. Masya Allah. Muslimin muslimat, sahabat-sahabat sekalian, wanita lambang kepada cahaya. Nur, subhanallah. Wanita yang solehah, dia memberi cahaya kepada keluarganya. Saya kan selalu jumpa wanita yang meluahkan perasaan. Ustazah, saya sebenarnya nak keluarga saya ni menuju kepada jalan Allah. Apa maksud puan? Saya nak berubah tapi suami saya tak nak berubah. Jadi seolahnya perubahan yang saya nak bawa dalam keluarga, suami saya tak sambut. Anak-anak pun tak sambut, Ustazah. Dia mengadu. Saya ajak baca Al-Mulk, suami saya kata bacalah. Saya ajak juga anak-anak. Saya tahu Ustazah, saya silap daripada kecil saya tak didik anak. Saya sekarang dah umur 40 lebih, barulah saya nak berubah. Sebab tak biasa kot Ustazah. Saya kata, Ustazah sepatutnya kan yang bagi ilmu, bagi yang memimpin keluarga suami kan? Dia tanya. Saya kata, betul puan, sepatutnya suami. Tetapi sekiranya puan yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjadi satu cahaya bagi keluarga puan, untuk membawa hidayah, petunjuk. Jadi puan kena redha dengan Allah. Puan doalah dengan Allah. Ya Allah, aku redha ya Allah. Aku menjadi petunjuk, perantaraan hidayah buat keluargaku. Perantaraan cahaya hidayah daripadamu ya Allah. Maka ya Allah, aku mohon pertolonganmu ya Allah. Supaya aku istiqamah. Supaya aku kuat ya Allah. Untuk menjadi perantaraan hidayah buat keluargaku ya Allah. Allahu Akbar. Muslimin muslimat sekalian, maka kita perlu menyebutkan, sebab kita jangan sebut, kita jangan cakap, Ustazah saya kecewa dengan suami. Kenapa? Sepatutnya suami yang memimpin saya, ingatkan saya tentang amalan-amalan, tentang zikir apa. Tak, ini saya yang kena ingatkan selalu pasal selawat, pasal zikir, pasal solat di awal waktu. Suami saya tak buka mulut pun untuk anak-anak. Tak ada suami saya nak pesan-pesan pada anak, semayang dah masuk waktu. Saya lah Ustazah yang ingatkan. Kalau saya tak ingatkan dia pun mungkin tak solat di awal waktu contoh. Saya kata puan tolong berhenti merungut. Gantikan dengan syukur. Sebab apa? Bersyukur puan dipilih oleh Allah untuk menjadi perantaraan hidayah buat suami, buat anak-anak. Puan dapat pahala 2 kali ganda. Contohnya, bila puan suruh baca Al-Mulk, anak pun ambil baca Al-Mulk, duduk sama dengan puan. Anak yang baca Al-Mulk, dia dapat pahala dia baca Al-Mulk. Suami dapat pahala baca Al-Mulk. Tetapi puan dapat 2 pahala. Pahala apa? Puan baca Al-Mulk dan puan dapat pahala anak tu dan dapat pahala suami. Tanpa mengurangi pahala. Ini hadis Nabi SAW. Nabi bersabda, barang siapa yang menganjurkan sesuatu kebaikan, dia akan mendapat pahala yang sama tanpa mengurangi sedikit pun. Masya Allah. Bayangkan ya tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalaulah kita ni duduk mengajak, dah ajak Al-Mulk, ajak pula lepas solat kita zikir sama-sama ya. Yang ikut sama yang kita ajak tu dapat pahala dia zikir, tapi kita dapat, kalau 3 orang yang ikut, kita dapat 4 pahala. Jadi selepas ini, muslimin muslimat sekalian, berhenti kita mengeluh bila kita nak berubah dan ahli keluarga belum berubah. Sebab kita dapat pahala apa? Watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Sentiasa mengingatkan tentang kebenaran, tentang kesabaran. Teruskan saja. Masya Allah.